Dalam video ini, saya akan tunjukkan satu teknik yang dipanggil selesaikan kuasa 2. Teknik ini berkesan untuk semua masalah kuadratik dan ia ialah asas kepada formula kuadratik. Dan video selepas ini, saya akan buktikan formula kuadratik dengan selesaikan kuasa 2. Katakan saya ada x kuasa 2 tolak 4x sama dengan 5. Saya biarkan ini kosong bersebab dalam video yang lepas ia lebih mudah diselesaikan jika sebelah kiri ialah kuasa 2 sempurna. Untuk jadikan sebelah kiri kepada kuasa 2 sempurna, kita perlu ada suatu nombor di sini. Saya nak x kuasa 2 tolak 4x tambah sesuatu sama dengan x tolak a kuasa 2. Kita tak tahu apa a, tapi kita tahu sesuatu. Ini akan jadi x kuasa 2 tolak 2a tambah a kuasa 2. Oh maaf, ini 2ax. Di sini 2ax. Dan ini akan jadi a kuasa 2. A akan jadi separuh daripada negatif 4. Jadi a ialah negatif 2, bukan? Sebab 2 darab a ialah negatif 4. A ialah negatif 2 dan jika A ialah negatif 2, apakah A kuasa 2? A kuasa 2 ialah positif 4. Lihat perkali di sini. Apakah separuh dari perkali ini? Separuh dari perkali ini ialah negatif 2. Kita boleh katakan A sama dengan negatif 2. A kuasa 2 ialah positif 4. Jadi kita tambah positif 4 di sini. Anda tak boleh hanya menambah 4 di sebelah kiri sahaja. Ini akan jadi sama dengan 5 tambah 4. Kita tambah 4 di sebelah kiri supaya ia menjadi kuasa 2 sempurna. Tapi jika anda tambah sesuatu di sebelah kiri, anda kena tambah di sebelah kanan juga. Mari saya tulis semula. X kuasa 2 tolak 4X tambah 4 sama dengan 9.
Nombor apa jika saya darab dengan nombor itu sendiri sama dengan 4? Dan bila saya tambah dengan nombor itu sendiri sama dengan negatif 2? Ia ialah negatif 2. X tolak 2 darab X tolak 2 sama dengan 9. Atau kita tulis X tolak 2 kuasa 2 sama dengan 9. Kemudian anda buang punca kuasa, anda dapat X tolak 2 sama dengan tambah atau tolak 3. Tambah 2, anda dapat X sama dengan 2 tambah atau tolak 3. X boleh jadi 2 tambah 3, iaitu 5. Atau X boleh jadi 2 tolak 3, iaitu negatif 1. Kita dah selesai. Anda boleh lakukan ini tanpa selesaikan kuasa 2. Kita boleh mulakan dengan X kuasa 2 tolak 4X sama dengan 5. Kita boleh tolak 5 di kedua-dua belah dan dapat X kuasa 2 tolak 4X tolak 5 sama dengan 0. Jika saya ada negatif 5 darab positif 1, ia jadi negatif 5 dan hasil tambah mereka ialah negatif 4. Jadi ini ialah X tolak 5 darab X tambah 1 sama dengan 0. Dan X sama dengan 5 atau X sama dengan negatif 1. Langkah di sebelah kiri akan selalu betul berbanding dengan yang di sebelah kanan. Mari kita lakukan contoh lagi. Katakan kita ada 10x kuasa 2 tolak 30x tolak 8 sama dengan 0. Kita mungkin boleh bahagi kedua-dua bahagian dengan 2. Ia mungkin ringkaskan sedikit. Mari bahagi dengan 2. Kita bahagi semua ini dengan 2. 5x kuasa 2 tolak 15x tolak 4 sama dengan 0. Sekarang kita selesaikan kuasa 2. Saya nak bahagi dengan 5 untuk dapat 1 sebagai pekali. Jika anda bahagi semua dengan 5, anda dapat X kuasa 2 tolak 3X Kita bagi semua dengan 5. Kita akan dapat X kuasa 2 tolak 3X tolak 4 per 5 sama dengan 0. Sekarang mungkin anda menyesal kerana lakukan pemfaktoran. Jika kita bahagi dengan pekali di depan, ini akan jadi lebih mudah. Kita boleh tukar ini menjadi 1 atau negatif 1 jika bahagi dengan nombor yang betul. Dengan lakukan pemfaktoran, kita dapat pecahan 4 per 5 di sini. Pemfaktoran adalah menyusahkan.
susah menggunakan pemfaktoran. Perkara terbaik ialah selesaikan kuasa 2. Saya alihkan 4/5 ini ke sebelah kiri. Sebelah kanan, maaf. Ia akan jadi positif 4/5 bila kita alihkan ia ke sebelah kanan. Di sebelah kiri menjadi x kuasa 2 tolak 3x, tiada 4/5 di sini. Saya kosongkan sedikit ruang. Dan ini sama dengan 4/5. Kita kena tukar di sebelah kiri ini untuk menjadi kuasa 2 yang sempurna. Nombor apa darab 2 sama dengan negatif 3. Atau kita ambil negatif 3 dan bahagi dengan 2. Iaitu negatif 3/2. Kemudian kita kuasa 2-kannya. Apa kita dapat jika kita kuasa 2-kan 3/2? Kita dapat positif 9/4. Ini sudah menjadi kuasa 2 sempurna. Kita tambah 9/4 di sebelah kanan juga. Kita dapat x kuasa 2 tolak 3x tambah 9/4 sama dengan, kita dah dapatkan penyebut yang sama. 4/5 adalah sama dengan 16/20. Darabkan pengangka dan penyebut dengan 4. 9/4 kita darabkan dengan 5, iaitu 45/20. 16 tambah 45 berapa? 16 tambah 45, ini sama dengan 61, sama dengan 61/20. Mari saya tulis semula. X kuasa 2 tolak 3X tambah 9/4 sama dengan 61/20. Nombor yang gila. Tapi sekurang-kurangnya di sebelah kiri ialah kuasa 2 yang sempurna. Ini sama dengan x tolak 3/2 kuasa 2. Negatif 3/2 darab negatif 3/2 sama dengan positif 9/4. Negatif 3/2 tambah negatif 3/2 sama dengan negatif 3. Kedua-dua ini sama dengan 61/20. Kita pindahkan kuasa 2 sebelah kiri dan kita dapat x tolak 3/2 sama dengan tambah atau tolak punca kuasa 61/20. Sekarang kita boleh alihkan 3/2 ke sebelah kanan. Dan anda dapat x sama dengan 3/2 tambah tolak punca kuasa 61/20.
Kalau anda nak nilai yang sebenar, anda boleh gunakan kalkulator. Saya padam ini dulu. Kita lakukan penambahan dahulu. Kita buat 3 bahagi 2 tambah punca kuasa. Punca kuasa 61 per 20. Dan kita dapat 3.24. Saya ringkaskan 3.2464 kepada 3.246. Bersamaan dengan ini bersamaan dengan 3.246. Ini versi positif. Mari lakukan versi negatif. Saya masukkan kiraan tadi dan kita boleh ubah penambahan tadi ke penolakan. Dan kita dapat negatif 0.246. Kita dapat negatif 0.246. Anda boleh semak jalan kerja ini. Mari saya semak salah satu. Saya gunakan jawapan negatif 0.24. Jawapan kuasa 2 tolak 3 darab jawapan tolak 4 per 5. Ini hanya sikit penerangan. Kita dapat 1 darab 10 kepada negatif 14. Ia adalah 0.00000, 13 kosong dan 1 1. Perpuluhan kemudian 13 kosong dan ini ialah lebih kurang kosong. Harap pengiraan ini membantu anda.